menari untuk musim akan datang. Takkanlah muka Mak Kasan tu aja kan? Ada juga muka-muka baru kan? Bawa kamera lagi. Lupa. Rupanya siapa nama? Umai. Umai, tepuk tangan Umai. Sekolah mana? Tadika Dunia Bintang. Dunia Bintang. Oh. Dunia Bintang. Oh, Tadika World. Okey, yang ni siapa nama? Danish. Eh, tadi jerit. Yang ni cakap pelan pula. Siapa nama? Oh, dia nak cakap. Janganlah cakap kat sini. Cakap biasa je. Ni apa nama ni? Cakap sangkut. Okey, cakap kuat-kuat. Dia pesan tadi cakap kuat-kuat. Dia kata, dia cakap kuat-kuat. Orang pesan tadi cakap kuat-kuat. Yang ini apa nama ni? Handphone. Cakap dekat handphone. Dah, jangan pegang, jangan pegang. Biarkan. Jangan pegang handphone ni, ya. Umur. Ya, dekat sikit lah. Dekat sikit. Umur berapa tahun? 5 tahun. Ah. Sama eh? Kenapa dia besar awak kecil? Okey, okey, okey. Danish. Danish, ya? Betul ke Danish? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Apa nama sayang? Elisa. Wah, Elisa suara kau. Dia tak payah pun. Suara dia. Elisa umur berapa tahun? 7 tahun. Sekarang kau nak tanya, dalam 1 tahun sekolah ada berapa kali, berapa hari cuti? Cuti. Cuti lah. Apa jangan karate? Cuti? Ya, berapa hari ada cuti 1 tahun? Okey, cuti. Hari tu cuti. Dan pergi Endon. Endon. Kejap. Kejap, ya? Kejap tau. Alah, naiklah. Kejap je. Apa dia cakap ni? Dia pergi Endon. Wah! Lambat langkah. Kelangkah lawak ni. Cuti 1 tahun berapa hari? 2 hari. 2 hari je cuti. Hari apa tu? Nak asyua. Basah tau. Sabtu dan Ahad. 2 hari je cuti. Okey. Cuti 1 tahun ada berapa kali? 2. Berapa hari? 2 hari juga? 2 hari. Hari raya berapa hari cuti? 2 minggu. 2 minggu. Nak pergi mana 2 minggu tu? Genting. Genting? Apa? Hari raya. Dia siap main mata tau. Ambil-ambil sikit. Rapat muka dia ni, ha? Cuba tunjuk. Kamera, zoom in kamera. Padang tu, kamera tu. Pandang kamera. Zoom in kat kamera tu. Zoom in. Kamera tu. Zoom in tu. Sama. Okey. Tu, pandang tu. Buat mata. Wow. Okey. Awak kalau hari raya nak pergi mana cuti? Endon. Endon tu perlah bagi dia. Endon penting. Lagi? Pergi mana hari raya cuti? Awak pergi Genting, ya? Awak? Dia pergi Genting. Pergi Endon lah. Lagi pergi mana? Endon aja pergi. Okey. Olah batuk pergi Endon banyak ni. Okey. Awak kalau cuti raya pergi mana? Sawi Lagoon. Berapa hari kat Sawi Lagoon pula? Satu. Satu hari je? Awak berapa hari kat Endon? Berapa hari kat Endon?
Okeylah. Kalau sakit, sakit apa kita boleh bagi cuti? Sakit apa? Ha, orang tu sakit apa baru kita boleh bagi cuti? Sakit apa? Sakit apa? Dada. Sakit dada? Ha, lagi? Ataupun. Ataupun. Oh, pandai ataupun. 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 Gigi. Sakit gigi. Ataupun.